Pono order timan timan jam 30, 30 361. Seseorang ahli dewan Bapa. apabila membahaskan rang undang-undang ya, yang akta itu. Dah pulang, duduk, duduk, duduk dah, dah duduk dah. dah duduk dah. order yang betul duduk sekampung order. Tunggu. Pantun tak faham bahasa ni. Pono berapa? Kan? 36.1 Seseorang ahli Dewan apabila membahaskan rang undang-undang yang menggunakan Atta Induk Hanya perkara-perkara yang berkaitan rang undang itu sahaja yang dimenangkan bercakap Dan tidak kepada perkara yang melibatkan Atta Induk Tadi saya teliti ucapan marang Dari mula sampai akhir langsung tak sebut tentang AMK ke-13 Kau bersama tak juga betul, eh, betul, Kau bersama tak. Memang hak marang Isu hutang, isu apa, apa integriti isu. Tapi saya isu mohon cukai. saya lain kali oleh Marang. Marang, dia, sila dia, dia, dia. sebut AMK 13. Salah kan ni. Kan ya, kad Muhammad, Sebab saya takut rakyat pulang, luar sana pulang dia lo. confused. Nanti rakyat tak faham. Review, duduklah tak faham. Itu saja. Saya saya mohon. Dia ni dia ni apa Sebab ni rasanya. Sebab kita khasanya... bahas tentang Ini okay. okay. pembahasan eh, tentang AMK tak faham ke? ke Okey faham faham. Ya. Duduklah ya. Kampar okay. Ruling speaker Speaker baru Move on Bagi dulu Speaker, atas isu Speaker. peraturan Speaker. Zulia, zulia. Speaker. Speaker. Saya Speaker, Speaker. Okay, Jertong, bagi jelitong Tak saya nak nak beritahu ni yang ha. dia tak betul gunakan eh, 361. Speaker. Mm. 361 hanya kepada pindaan undang-undang Saja yeah! Ha, tidak kepada yang dasar. Ini dasar. Okay. Dasar boleh cakap apa saja. Okey. Speaker. Zulia, Uh, aturan apa -apa? Yeah, speaker... Eh besut bukan hakim lagi lah. 361 itu isi isi ucapan tentang usul. Ini saya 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 tujukan ke speaker Biar biar speaker buat ruling. Duduklah besut. Besut ini bukan mahkamah lah. Duduk. 361 memang untuk isi ucapan. Saya tak halang apa marang kata. Saya hanya katakan sebutlah sebut angka okay. ke-13. Kaitkan dengan isi. Jangan confuse rakyat. So nanti orang yang mas baru masuk okay, Facebook, malam. YouTube ingat kita bahas usul lain gampang, itu okay, saja. Gampang. Nak bahas apa Kamba. apa tajuk memang itu hak saya tak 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 tak, tak, tak cuba cuba halang. Kampa. Kampa. Okey. Speaker, saya mohon petua saja. Saya mohon nasihat dan petua saja. lagi. Saya menghala saya menghalakan soalan saya kepada uh, speaker. 364 di mana ia melarang mana-mana ahli daripada membuat kenyataan yang kurang sopan dan juga sangkaan jahat. 366 Dengar, de, yang berhormat Mak, dengar, dengar dulu. <tuh> Saya hadir untuk mendengar amanat yang berhormat Marang sebagai seorang Tok Guru yang kita hormati. Daripada Parti PAS, kita menghormati beliau sebagai seorang pemimpin parti. Tapi kenyataan Buat masa ni berlakon Kata hormat yang Tapi ucapan kurang aja. Lepas ni saya Dia bagi ucapan okay. Dia bagi ucapan, okay. dia bagi ucapan. Uh, Speaker Apa dia, dia punya pendang. Pendang. Yang kurang aja adalah pendang Pendang, pendang Tarik balik Yang Ini kurang, kurang aja adalah petua pendang Petua sudah dibuat oleh speaker Jangan langgar sebab, lagi Nak sebab, langgar berapa kali kurang aja. Tarik no. balik Pendang, tarik balik Speaker yeah. Speaker Yang kampar bangkit kan tak berkaitan uh, Move speaker. on je Speaker, speaker. Okay. yang saya saya bangun walaupun saya merupakan ahli parlimen DAP, Saya menghormati perkataan-perkataan yang diluahkan oleh Itulah. saya Mem, menghormati balik perkataan, perkataan menghormati perkataan. menanya tak hormat pun diucapkan apa tak pun. Melika menggunakan perkataan saja kata dia tu baik. Speaker. Apa perkataannya? Uh. Saya belit kuat ni belik, belit. Tuan speaker, tuan speaker. Jangan jadi orang politik lah weh. Tuan Speaker, Jelutong telah buat standing order. Yeah. Should allow him to finish first. saya nak dengar apa perkataannya. Silakan dulu Jelutong. Speaker, ada. ya saya belum sampai. Ha. Silakan, silakan. Segera, segera. Kenapa pendang kurang ajar dengan saya? Saya menghormati pemimpin beliau. Kenapa Itu berlindung jaja hormat. Saya? Tak hormat. Tak perkataan hormat pun. apa? Pun. Perkataannya, perkataannya so, apa? Sebagai seorang pemimpin parti PAS, Tok Guru yang kita hormati, tak payahlah so, duk ceramah ni, tak payah ceramah. Duluklah, tak payah, duduklah, duduklah. Duduklah. Okay, duduklah, duduk. Duduk, menggaruk ya. duduk, duduk. Ha, ya. Muhammad, Dutup, lepas, ni duduk. Ya. lepas ni saya bagi bulan ni, ya, Bang. Ah ha, okay, terus. Kenapa perlu Marang mengeluarkan perkataan bahawa Kuala Lumpur adalah tempat yang bermasalah kerana ada DAP dan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan? Memang betul lah. Eh janganlah koyak DAP. Duduklah menteri jawab bukan kamu ha, menteri menteri jawab lah. ada DAP yang menteri. Ada di AP mentah yang di masalah. Dulu tak apa pun benar, Ini benar. standard PAS Kalau saya sebut kedah Kelantan ada masalah kerana PAS boleh tak? Kalau luk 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 luk. Ini standard sebutlah lah. sebutlah main politik tambah lima sebutlah sebutlah sebut bahas baik bahas baik janganlah hand to hand macam jawab pemagar tak ada masalah kalau kalau kau tak ada masalah kenapa kelantan apa duduklah kelantan berhenti berhenti semua apa jangan ya ganggu dah duduk semua duduk semua duduk duduk siapa ada masalah betul cukup cukup semua tutup speaker kalau saya kata pas adalah parti ajaran sesat mereka kata boleh jolotong. duduk tak? Bawa lah hujah. Lutong, Kenapa sesat? Bawa lah hujah apa? Jolotong, eh, jolotong, jolotong. sesat? Bawa hujah. Apa dia Ini. sesat? Minta duduk semua. Minta duduk semua. Mana boleh? Minta duduk semua. Minta, tarik balik. Okey, minta duduk dulu. YFP memang ni. Kalau Minta duduk semua dulu. Apa ni cakap pasal-pasal pasal, pasal pas, pas sesat sebagainya ni? Tarik okay. balik. Memang kuat hajar, hajar ni. ini. Balik, balik. kuat hajar. Ini, ini adalah satu perbuatan oh, biadab. Anti Islam. Tiemah, tiemah. Semua cakap Islam. Saya minta marah daripada Islam. Saya minta marah daripada Islam. Cukup lah. Besul. besul. <laughs> Okey. Speaker. Biar speaker pula cakap. Okey. Okay. Tadi saya arah nak cakap tadi kan? Ha. Uh. 36 dah. ya, 36, 36, 36 okay. sangkaan jahat. Tapi perkataan yang pengabih, pengabih itu yang dia menyebut tentang PAS itu, ini kena tarik balik. Ini akan menimbulkan per, uh, sifat bermusuh-musuhan. Oh. Saya geram ni. Kalau saya jumpa dekat luar pun memang saya cari orang macam ni. Dia tuduh kita. Parti ajaran sesat. Okey. Boleh saya bagi petua? Okey. Okey. Okay. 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 Masih. Steady speaker. Baik, dengar sekarang. Jelas. Budak-budak sekolah ada depan. Saya dengar dari chamber, maki, guna perkataan bukan tak elok. semua tak elok. Tapi kita nak negara ini maju, pemimpin mesti maju. Tak boleh macam ni. Due respect to senior leaders Both side pernah jadi kerajaan Both side So saya please Please eh? Jadi saya nak tutup di sini Dan saya nak seterusnya jemput bentong Silakan No, no, no Sian, nak saja nope. Duduk Arau, duduk, duduk tenang Saya tenang. dah kata saya nak jemput bentong Tuan Sri, perkataan Tutup. kurang ajar boleh pakai tak tutup. boleh pakai. shut up. Both sides, sit down. Perkataan kurang sidang. ajar masih boleh pakai kita tak boleh pakai. Kapa sila. Cep, so, marau dulu semua. Sit down. Betul, silakan. Baik. Terima kasih Tan Sri. 12 minit dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Bawa bertenang semua, biar bekan bentong untuk berucap. Kita berada pada satu titik penting dalam sejarah negara. 5 tahun sebelum kita melangkah ke tahun 2030, tahun sasaran untuk mencapai status negara berpendapatan tinggi, RMK 13 merupakan peluang terbaik untuk kita menyusun semula keutamaan pembangunan negara. Memperkukuhkan struktur sosial ekonomi serta memperkemaskan sistem penyampaian kerajaan agar benar-benar berkesan dan menyeluruh. Namun begitu, dalam semangat mufakat dan bertanggungjawab bersama, Izinkan saya menyuarakan beberapa cadangan dan pertimbangan agar pelaksanaan RMK 13 benar-benar memberikan kesan maksima kepada rakyat di bawah. Bercakap tentang masa depan negara, kita wajib membincangkan pendidikan anak-anak kita. Pendidikan yang baik mestilah bermula dari pemakanan yang seimbang. Namun begitu, negara kita berdepan dengan cabaran yang membimbangkan. Menurut Majlis sosial negara terdapat seramai 5.6 juta kanak-kanak di Malaysia termasuk murid-murid sekolah rendah dan menengah Speaker. berdepan dengan masalah kekurangan lihat kerana ahli-ahli parlimen pas di sana Yang, yang Berhormat seolah-olah so, aja kita eh, duduk, duduk, olah, duduk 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 apa sangat perangai begitu Yang Berhormat kecuali bangun dengan standing order please yeah. kalau tak ada standing order then i would not allow it thank you betul teruskan what what standing order Masalah kekurangan nutrisi ini juga memberi kesan yang buruk kepada tumbesaran fizikal kanak-kanak yang menjadikan kanak-kanak bantut serta menjejaskan perkembangan kognitif mereka. Masalah ini memberikan kesan kepada kanak-kanak miskin terutamanya yang di bandar dan di luar bandar. Oleh itu, kita perlu memperluaskan program pemakanan sihat melalui RMT kepada lebih lagi banyak pelajar serta memperluaskan kempen kepada ibu bapa agar dapat menyediakan makanan yang berkhasiat kepada anak-anak ya, mereka betul, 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 nanti kejap Apa, cerita. baik Bandar dan Jelutong, you want me to suspend you Bandar dan Jelutong, please behave Jelutong banyak provokasi ya Muhammad, banyak provokasi daripada Jelutong, daripada awal lagi nobody kalau nak keluar, keluar dia elok Jangan provok Jelutong duduk Betul strut, serik cakap Ni apa benda ni Wakil rakyat apa macam ni ni Malu ke orang Very shameful of you all Shameful Dah tua pun, bukan budak-budak Nak bergaduh Karang betul Siapa pun jangan bangun lepas ni Sila betul Betul tak kena marah eh. No, don't pandang saya dengan pandang sana. Ah. Oh. Okey, carry on. Betul. Baik. Minta tambah masa ya, Tan Sri Speaker. Okey, saya tambah lagi lima minit. Sambunglah. Saya kembali balik kepada perenggan asal tadi. Bercakap tentang masa depan negara Tuan Speaker, kita wajib membincangkan pendidikan anak-anak kita. Pendidikan yang baik mestilah bermula daripada pemakanan yang seimbang. Namun begitu, negara kita berdepan dengan cabaran yang membimbangkan. Menurut Majlis Mesyuarat Majlis Sosial Negara, terdapat 5.6 juta kanak-kanak di Malaysia termasuk murid-murid sekolah rendah dan menengah berdepan dengan masalah kekurangan nutrisi. Masalah kekurangan nutrisi ini memberikan kesan yang buruk kepada tumbesaran fizikal kanak-kanak yang menjadikan kanak-kanak bantut serta menjejaskan perkembangan kognitif mereka. Masalah ini lebih memberi kesan kepada kanak-kanak miskin yang sama ada di bandar ataupun luar bandar. Oleh itu kita perlu memperluaskan program pemakanan sihat melalui RMT kepada lebih ramai lagi pelajar-pelajar yang memerlukan melalui kempen dan memperluaskan kempen kepada ibu bapa agar dapat menyediakan makanan yang berkhasiat kepada anak-anak mereka. Ini kerana pemakanan yang sihat bukan semata-mata soal pendapatan akan tetapi kurangnya pendedahan dan tidak dibudayakan di rumah. Seterusnya saya juga ingin mendukung rancangan untuk mewajibkan prasekolah seawal usia lima tahun bagi mendedahkan kanak-kanak kepada sesi pembelajaran lebih awal bagi perkembangan kognitif mereka. Walau bagaimanapun kerajaan mestilah memastikan terdapat tadika kerajaan yang mencukupi bagi menampung keperluan kemasukan pelajar ini agar tidak membebankan pelajar miskin. Sekolah juga memerlukan infrastruktur dan fasiliti yang mencukupi bagi mendukung aktiviti sekolah dan pelajar seperti Bentuk padang nak sekolah Indra Putra. Indra Makota Surina Putra. Indra Makota. Ya. Tak ada saya hatikan saya sikit. Ah, ha, tak bagi. Okey, saya Pelajar juga memerlukan tempat untuk bersukan dan beriadah agar dapat memastikan perkembangan fizikal dan mental yang seimbang. Oleh itu saya memohon agar pihak KPM dapat memasukkan di dalam rancangan Malaysia yang ke-13 untuk menyediakan padang sekolah kepada sekolah-sekolah yang masih belum mempunyai padang sekolah yang sempurna atau pembaik. Contohnya di Bentong seperti SK Sri Layang dan SMK Sri Layang bagi manfaat pelajar dan guru. Silakan. Bentong. Um... Setujukah Yang Bumat Bentong kalau dicadangkan kepada kerajaan sementara mereka membuat dasar uh, mewajibkan prasekolah umur lima tahun dan bawa turun ke bawah lejah satu uh, bermula umur enam tahun, dipastikan juga dia sekali dengan soal pemakanan tadi dan juga sukan. Sebab ini dua benda yang ada masa macam kelas lain, kantin lain, padang lain. Dia macam tak sekata. Terima kasih. Saya bentuk setuju mp. dengan Nyuraman Kota, bentuk boleh Betul, masukkan sikit. ucapan saya. Minta okay. Baik. kebang kerian sikit. Balik pulau. Balik pulau. Ya, boleh uh, pulau lepas itu kebang pun tanya juga. Okey. Silakan. Uh, Bentum, saya amat setuju sekali dengan caranan Bentong untuk uh, memulakan persekolahan seawal lima tahun ataupun 6 tahun. Kerana kita tahu bahawa apabila kanak-kanak memasuki -kanak darjah satu uh, umur tujuh tahun, bagi mereka yang anak-anak yang datang daripada keluarga miskin tegak yang tidak pergi ke prasekolah mereka tidak dapat untuk catch up eh, the academic uh, skill deficit uh, apabila mereka masuk darjah 1 uh, sebab tu kita mewajibkan prasekolah seawal umur 6 tahun untuk mengurangkan jurang perbezaan uh, academic skill tadi. Masih. Saya nak bangkitkan soal soal pemakanan tadi. Kita tengok negara kita eh, tempoh waktu belajar kemasukan awal pagi kelang ibu bapa pengalaman saya saya pribadi ni nak hantar anak umur lima tahun lagi ke sekolah enam tahun nak diurus menyebabkan kadang-kadang tempoh waktu untuk minum ataupun menyediakan makanan pagi di rumah memang tak sempat pun secara pribadi saya lihat bahawa perlunya satu anjakan waktu yang lebih uh, lebih, lebih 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 fleksibel kepada kemasukan pelajar. Ada sekolah-sekolah kadang-kadang dimulakan pelajaran mula pukul 8. Saya fikir ini sesuai untuk disemak balik tempoh bila waktu kemasukan pelajar ke sekolah supaya bapa dapat sediakan waktu yang yang cukup untuk menjadikan makanan bagi anak-anak dan sebagainya. Terima kasih. Saya, setuju juga dengan Balik Pulau dan Kumbang Keriam boleh juga masukkan dalam ucapan saya. Seterusnya, keutamaan kerajaan terhadap pembangunan pendidikan, terutamanya dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik, serta teknologi kecerdasan buatan AI, mestilah dirangkum secara menyeluruh. Sistem pendidikan kita hari ini mestilah cukup fleksibel dan bersedia melahirkan generasi inovatif yang berdaya saing dalam sektor ini. Banyak kebimbangan telah disuarakan oleh pakar tentang keupayaan pelajar kita yang masih kurang terdedah kepada teknologi praktik dan pendekatan pembelajaran yang berasaskan penyelesaian masalah. Oleh itu, kerjasama antara industri dan institusi pendidikan mestilah diperkukuh dan men secara menyeluruh dan strategik. Seterusnya, usaha kerajaan untuk membuka peluang pekerjaan dengan sasaran 500,000 peluang pekerja baru dalam ekonomi digital merupakan satu usaha yang penting bagi memastikan pertumbuhan dalam sektor berkemahiran tinggi dan menyediakan peluang pekerjaan kepada individu berkelulusan tinggi. Namun, cabaran utama hari ini ialah memastikan pekerjaan pekerjaan yang diwujudkan itu sepadan dengan gaji dan kelayakan. Oleh itu, selain itu juga Tuan Yang Dipertua, pelaburan terhadap kesihatan adalah merupakan tunjang yang sangat penting dalam merangka pembangunan negara. Selain berdepan dengan jumlah pesakit yang ramai serta bebanan tugas yang tinggi, sektor kesihatan awam juga perlulah berdaya tahan untuk menghadapi sebarang ancaman ataupun wabak yang ataupun bencana yang boleh menguji kesihatan awam negara kita ke tahap maksimum. Wabak Covid-19 hampir-hampir melumpuhkan kesihatan awam kita. Sehingga kini kita mengalami kekurangan petugas kesihatan yang kritikal seperti jururawat dan juga pegawai perubatan. Kita harus mengakui bahawa penghijrahan doktor ke luar negara, misalnya Singapura, adalah satu cabaran yang perlu diatasi. Mereka ditawarkan dengan gaji yang jauh lebih tinggi dan struktur kerjaya yang lebih stabil. Jika perkara ini tidak ditangani dengan segera, kita berisiko kehilangan doktor-doktor terbaik kita. Kita juga tidak mahu adanya penghijrahan masuk jurawat-jurawat luar ke, seperti yang viral baru-baru ini iaitu terdapat cadangan daripada Konsulat General Republik Indonesia untuk membawa masuk jurawat dari Indonesia. Kekurangan jurawat dalam negara perlu ditangani dan diisi oleh rakyat tempatan dengan struktur gaji dan insentif yang lebih baik serta persekitaran pensik kerja yang kondusif. Tasrin yang dipertua, RMK 13 perlulah mengutamakan penambahan besar dalam penjawatan tetap untuk doktor dan jurawat serta menstruktur semula skim perkhidmatan kesihatan awam agar lebih kompetitif. Kita tidak boleh membiarkan doktor muda terus menunggu terlalu lama untuk pengesahan jawatan atau berkhidmat di bawah kontrak yang tidak menjamin masa depan. Tambahan pula, beban kerja doktor ini di hospital kerajaan semakin meningkat. Ini bukan hanya menjejaskan kesejahteraan petugas tetapi juga membahayakan kualiti rawatan terhadap pesakit. Saya menyambut baik langkah kerajaan memperkasakan penjagaan kesihatan primer dan luar bandar khususnya menambah peralata, menambah peralatan fasiliti dan penempatan pakar di klinik-klinik daerah dan pedalaman. Ini sangat penting bagi kita memastikan kesamarataan akses kepada penjagaan kesihatan. Oleh itu, saya juga turut memohon agar pembinaan kompleks kesihatan bersepadu daerah Bentong dapat diluluskan dalam RMK13 yang antara lainnya merangkumi pembinaan baru klinik kesihatan jenis 2, bandar Bentong dan juga pejabat kesihatan daerah. Ini kerana kapasiti kesihatan yang terhad, yang terhad menyebabkan kesesakan dan masa menunggu yang terlalu lama klinik kesihatan Batu Satu sedia ada telah wujud 53 tahun yang lalu dengan keadaan yang uzur dan telah uh, terdedah kepada risiko banjir dengan adanya klinik kesihatan yang baru ia boleh menampung pesakit dari jabatan pesakit luar hospital Bentong untuk membolehkan hospital Bentong berkembang ke arah hospital berpakar serta mengurangkan masa pengurangan kos kes kecemasan di unit kecemasan hospital dan green zone kita juga harus bersedia dengan cabaran Malaysia sebagai negara tua menjelang 2030 apabila lebih 15% rakyat Malaysia berumur 60 tahun ke atas. Langkah ini langkah melanjutkan umur persaraan seperti diumumkan perlulah dikaji semula kerana walaupun ia dapat mengurangkan tekanan terhadap simpanan persaraan dan sistem sokongan sosial, ia mestilah bersifat sukarela dan memerlukan analisis impak terhadap peluang pekerjaan anak muda. Kerajaan juga perlu menyediakan dasar yang menyeluruh dari sudut kesihatan geriatrik, kemudahan penjagaan warga emas, insentif penjagaan keluarga sehinggalah kepada perumahan dan pengangkutan yang mesra warga emas. Warga emas yang sihat juga perlu diberikan peluang untuk menambah pendapatan melalui latihan reskilling supaya mereka tidak hanya bergantung kepada wang persaraan semata-mata yang tidak mencukupi. Tan Sri yang dipertua. Bentong merupakan kawasan yang sangat berpotensi sebagai pusat ekonomi dan pelancongan yang berdaya saing. Selain mempunyai produk pertanian yang berkualiti tinggi seperti halia dan durian, Bentong juga sangat berpotensi dikembangkan sebagai pusat pelancongan bertaraf antarabangsa. Selain Genting Highlands, Bukit Tinggi dan Kampung Janda Baik juga mempunyai potensi yang besar. Walau bagaimanapun, ini memerlukan penaik tarafan infrastruktur dari sudut internet yang laju dan juga sistem perpaipan yang baru. Ini kerana isu perpaipan janda baik yang uzur sering kali menyebabkan bekalan air terputus dan hari ini setiap minggu hampir setiap minggu kita menerima notis air terputus di Kampung Janda Baik dan ia menyukarkan aa, kegunaan harian penduduk kampung serta menjejaskan ekonomi orang kampung yang bergantung kepada pelancongan luar setakat ini hampir setiap minggu ia berlaku dan kalau kita lihat menurut jawapan yang saya terima pada Disember 2024 kos penggantian pahit telah pun diluluskan oleh pengurusan Air Berhad PAAB sebanyak 16.49 juta ringgit dan surat tawaran telah dikurangkan pada perunding pada 25 Mac 2025. Dan saya ingin tanya sekarang, apakah status projek itu yang terkini? Di manakah tahap timeline projek itu? Kerana saya tidak boleh lagi boleh menerima dengan aduan yang kerap diterima tentang paip yang sering pecah di Kampung Janda Baik. Saya juga menyarankan agar lampu-lampu dipasang di seluruh Kampung Janda Baik agar diterangi kerana kampung ini adalah kampung pelancongan. Kita mahu menarik orang luar datang ke kampung namun infrastrukturnya tidak begitu baik. Penduduk Bentong juga menerima berita gembira bentuk, bentuk. iaitu stesen Bentong dari projek ECRL Pantai Timur yang bakal siap dan digunakan menjelang penghujung 2026 ini sudah tentu akan meningkatkan aktiviti ekonomi Bentong yang jaraknya dengan KL hanyalah lebih kurang 15 minit jika menggunakan Israel. Selain betul. itu, projek-projek perumahan rintis mampu milik iaitu Pangsapuri Pahangku yang akan dibina di Bentong juga memberi peluang kepada anak-anak muda Bentong untuk berulang-alik bekerja Kuala Lumpur-Bentong. Walaubagaimanapun kesan kepes kepesatan ekonomi daripada projek Israel ini juga harus ditangani. Misalnya, kesesakan trafik di Simpang Ketari dan Sungai Barong sangat Mengembangkan sebelum Israel siap dibina pun keadaan trafik sudah sesak. Bagaimana jika Israel sudah siap dibina kelak? Jadi saya mohon agar pihak Kementerian dapat memperuntukkan, memperuntukkan dana yang sepatutnya bagi projek pelebaran jalan simpang Ketari bagi menangani impak kesesakan lalu lintas ini. Saya juga ingin menekankan kepentingan membaik pulih dan menetaraskan kepentingan membaik pulih dan menaik taraf jalan lama Kuala Lumpur Karak Kuala Lumpur selepas siapnya projek SR ini kerana ini sangat penting bagi kegunaan penduduk Bentong dan juga orang luar terutamanya pada musim perayaan bagi mengelakkan kesesakan lebuh raya Bentong sekejap saya nak habiskan keadaan jalan juga agak te uh, kemudian juga saya ingin memohon iaitu mengenai keperluan untuk menyambung semula pekec enam projek CSR Bentong Simpang Pelangai di dalam RMK 13 khususnya bagi manfaat penduduk Pelangai lebih 50 tahun penduduk Pelangai menggunakan jalan lama yang bersimpang sio macam ular jadi kita mengharapkan projek ini diteruskan bagi memberikan keselesaan kepada warga Bentong khususnya warga Pelangai untuk menggunakan jalan yang lebih baik sempurna dan selamat untuk penduduk Bentong dan sebelum saya berakhir Assalamualaikum Bentong ya. minta sikit, tambah kasih. lampu nanti Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Bentong Saya memang sangat uh, bersimpati dengan Bentong Terutamanya kerana kawasan seperti Janda Baik dan kawasan Durian Laluannya itu banyak uh, gelap, tak ada lampu, sangat bersimpati Tapi saya nak minta juga supaya Bentong bersimpati dengan saya Sebab daripada Shah Alam sehingga ke ke Kuala Lumpur Lebuh Raya Persekutuan ini pun selalu lampu tak menyala, Bentong, dan, dan minta... Uh, Bentong untuk kita sama-sama alu-alukan -sama pelajar-pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 16 dan Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 7 Shah Alam yang berada bersama dengan kita. Terima kasih Bentong. Terima Okey, terima kasih Bentong. Satu perkara tadi menyebut tentang air, saya pun sangat bersetuju berkaitan masalah air di negeri Pahang. Bukan saja di Bentong termasuk di Temerloh. Jadi pertama, yang kedua berkaitan dengan lampu. Uh, warga Temerloh memohon supaya jalan daripada Bukit Tinggi sampai ke Temeloh tu memang tak ada lampu. Jadi saya mohon juga bersuara daripada Bentong berkaitan dengan lampu jalan. Terima kasih. Sedikit Tan Sri sebelum saya uh, berakhir. Bentong, saya... saya dah bagi lima minit ekstra. Sikit-sikit. Tolong Betul. landing. Tolong landing. Ya, landing, landing saya nak sambung sikit mengenai isu lampu jalan iaitu dari highway karak daripada gombak ke terus ke karak juga memerlukan lampu jalan untuk jalan highway tersebut sehingga hari ini pun masih ada kawasan yang masih bergelap gelita mohon pihak berwajib mengambil tindakan dan sekali saya akan terus landing RMK 13 adalah dokumen yang penting bukan hanya mencerminkan halu tujuh kerajaan tetapi juga inspirasi rakyat. Ia mesti dilaksanakan dengan penuh tekad dan kebijaksanaan. Namun seperti mana-mana rancangan yang besar, kejayaan bergantung kepada tiga perkara. Pelaksanaan yang telus, pemantauan yang rapi dan penglibatan semua pemegang taruh termasuklah rakyat sendiri. Sekian terima kasih. Bentong menyokong. Baik, terima kasih Bentong. Sekarang saya jemput Moa. Muak ialah ketua parti saya bagi 15 minit. Terima kasih uh, dan Sri yang dipertua. Speaker, saya minta maaf, speaker. Saya ya, terpaksa bangun ini. untuk bangkitkan isu peraturan. Perlu direkodkan di dewan apa yang berlaku tadi. 261. Berapa? 261 yang melibatkan hmm. hak dan kebebasan. 261. kurungan (p) usul berkenaan dengan hak dan kebebasan semasa kejadian itu berlaku. Okey. Uh, Tuan speaker, saya minta maaf. Uh, sebelum Tuan speaker masuk, saya tidak mahu memanjangkan perkara ini. Tetapi hari ini apa yang telah berlaku adalah keterlaluan. Saya telah bangun dari hari pertama dan membawa kepada perhatian ini tindakan yang berhormat Pendang yang mengungkitkan kejadian Mei 13 berulang kali. Hari ini, selepas ucapan Yang Berhormat Marang, saya telah bangun dengan tertib dan menghalakan soalan saya kepada speaker, memohon satu petua dibuat. Saya tidak minta Marang tarik balik saya hanya minta petua dibuat dengan begitu hormat tertib di mana saya menghormati kedudukan Marang sebagai pemimpin parti beliau. Tetapi Pendang telah bangun mengeluarkan pelbagai kenyataan terhadap saya. Kurang ajarlah dan sebagainya. Dan selepas selepas speaker masuk ke dewan, Pendang telah berdengan bersama-sama dengan Arau dan beberapa orang ahli parlimen MP PAS berdiri di pintu belakang dan meminta saya keluar untuk bergaduh dengan mereka semua lihat jadi saya keluar untuk tanya apakah masalah mereka daripada ini merupakan satu provokasi yang mencabar hak saya untuk bersuara dan saya tidak berlaku kurang sopan terhadap yang berhormat marang kita menghormati dia bila saya bangun pun saya kata saya menghormati marang sebagai pemimpin parti sebagai sebagai seorang tok guru pemimpin parti PAS dan saya tidak minta beliau tarik balik Cuma saya tanya okay. petua speaker Bolehkah yang berhormat marang mengatakan Kuala Lumpur bermasalah kerana ada DAP, ada Pakatan Harapan dan Barisan Nasional Baik. Itu persoalan saya Jadi saya mohon direkodkan Arau dan Pendang telah bertindak ke terlaluan bersama-sama ahli parlimen Pas berdiri di bahagian belakang mencabar saya keluar untuk bergaduh Ini adalah sesuatu yang perlu dikecam Speaker, terima okay. kasih Baik. Dua isu isto, yang pertama sekali saya sendiri tidak dengar apa yang telah pun diucapkan oleh Marang dan juga Penang, so saya akan tengok balik uh, handset besok dan saya akan buat keputusan. Yang kedua saya juga tak nampak dari sini apa yang berlaku.